had 10 minutes remaining. Then you're that bad, you were meaning. Requesting advanced weaponry! Requesting backpack! Pangeran, tak ada pukul satu lho ni untuk main lawan ni. Mami benda tu boleh sekuat. Mampas. Sending in an eagle. Push. Ah. Oh. Woi Mami. No, that's pretty my leg. Gila aku tak pasal dia 500 kilo. Calling in reinforcements. Tak ada lah tu, ni buat